Halo, shalom semua. Selamat petang. Mari kita bersiap sedia dan kita doa dalam senyap. Harap kita boleh minta Tuhan selalu mengajari kami setiap hari ke hari. Mari kita nyanyi sebuah lagu, Ajar Kami Tuhan. Ajar kami Tuhan menghitung hari-hari, agar kami beroleh hati bijaksana. Ajar kami Bapa hidup dalam jalan-Mu, agar semua rencana-Mu digenapi. Mulialah nama-Mu Tuhan, dan ajar jalan-Mu. Pimpin kami di setiap waktu. Besar setiamu Tuhan, agunglah karyamu. Yesus, kami bersyukur padamu. Masa hidup kami 70 tahun, dan jika kami kuat 80 tahun, dan kebanggaannya adalah kesukaran dan penderitaan. Karena itu, ajarlah kami ya Bapa, menghitung hari-hari kami sedemikian, hingga kami beroleh hati yang bijaksana. Ajar kami Tuhan menghitung hari-hari, agar kami beroleh hati bijaksana. Ajar kami Bapa hidup dalam jalan-Mu,
Yesus kami bersyukur padamu. Mari kita bersatu dalam doa. Ya Tuhan Allah Bapa di syurga, kami berterima kasih sebab kami tetap boleh berkumpul bersama di sini melalui atas talian. Kami boleh tetap mendengar ajaran daripada Tuhan, memahami firman-firman daripada Tuhan. Minta Tuhan memberkati kami dan bantulah kami supaya selalu mengikut jejak langkah Tuhan. Dan kami rela hidup dalam kemuliaan Tuhan. Kami minta Tuhan membantu kami. Melalui firman, kami boleh mendengar bagaimana menjadi seorang perempuan yang mulia, yang penuh kemuliaan Tuhan. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Tema pada petang ini ialah perempuan yang mulia. Perempuan yang mulia. Jadi dalam buku Amsal bab 12 ayat 4. Isteri yang cemerlang adalah mahkota suaminya. Tetapi isteri yang mengaibkan suaminya bak kerebutan pada tulang. Jadi tercatat dalam buku Amsal bab 12 ayat 4. Jadi saya pernah lihat satu perenggan kata dalam media massa. Dia cakap, perempuan yang bodoh selalu membebel perkara-perkara yang lama itu. Perempuan yang pandai melihat ke hadapan untuk masa depan yang lebih baik dan dengan lelakinya. Dan ada katanya, perempuan yang bodoh layang lelaki sebagai katapel. Plastik itu semakin ketat anda tarik, semakin jauh dia terbang. Perempuan yang pandai, yang bijak, layang lelaki sebagai layang-layang. Wow itu. Secara santai memegang talian di tangan. Jadi dalam buku Amsal memberitahu kita bagaimana seorang perempuan yang bijak menjalankan perkawinannya. Di sini ada dua fokus. Yang pertama, berhati-hati dengan lidah sendiri. Berhati-hati dengan lidah sendiri. Yang kedua, bersopan santun dan berbudi bicara. Yang pertama, dalam buku Amsal, yang pertama ialah berhati-hati dengan lidah sendiri, iaitu kawal di lidah diri sendiri. Amsal adalah sebuah buku yang penuh dengan image. Banyak gambaran-gambaran menggambarkan seorang perempuan yang suka bertengkar. Image-nya ialah sebuah bumbung rumah yang bocor. Sudah bocor dan bertitis air. Bertitisan yang tidak berhenti. Orang yang mendengar berasa penat, berasa susah. Perempuan yang suka bertengkar memaksa lelakinya melarikan diri ke bumbung atau padang gurun. Maksudnya sangat jauh, berjauhan dengan dia. Seperti yang tercatat dalam buku Amsal bab 27 ayat 15, dia cakap, seperti titisan air pada waktu hujan, demikianlah isteri yang suka bertengkar. Dan buku Amsal bab 25 ayat 24, dia cakap, lebih baik tinggal di sudut bumbung rumah daripada serumah dengan isteri yang suka bertengkar. Dia sini cakap, perempuan yang suka bertengkar seperti angin, yang tidak dapat halang, tidak dapat dihalang angin tiup-tiup, seperti minyak yang tidak dapat ditangkap,
Seperti buku Amsal bab 27 ayat 16, dia cakap, sesiapa menahan angin atau menggenggam minyak dengan tangan kanannya. Wah, sangat susah. Tidak dapat dikawal dan tidak dapat ditangkap, tidak dapat dihalang. Sini, perempuan yang suka bertengkar ialah orang yang bodoh, menghalau ahli keluarganya semuanya jauh-jauh dengan dia. Kadang-kala ahli keluarga lewat balik ke rumah kerana mereka tidak sudi balik ke rumah dan tidak rela mengurus perkara di dalam rumah. Sebab perempuan yang suka bertengkar akan memusnahkan. Bertengkar dengan gaduh-gaduh sampai semua ahli keluarga berjauh dengan dia dan akhir-akhirnya memusnahkan rumahnya sendiri. Seperti dalam buku Amsal bab 14 ayat 1, dia cakap, perempuan yang bijaksana membina rumahnya, tetapi yang bodoh merobohkannya dengan tangannya sendiri. Jadi, tiada apa yang perlu disalahkan. Perempuan memang banyak berbual-bual lah. Tambahan pula, sejak perempuan kahwin dan ada anak, menjadi isteri dan ibu, mereka mudah membebel dengan perkara-perkara rumah. Perkara-perkara rumah yang kecil-kecil, yang besar-besar, semuanya membebel. Bercakap kuat-kuat dan selalu bergaduh. Walau bagaimanapun, semuanya boleh membaik pulih. Semuanya boleh diubahsuaikan. Semuanya boleh diperbaikinya. Kita perlu membuat orang yang bijaksana. Kita perlu mengubah diri sendiri dulu. Membuat orang yang menjadi orang yang bijaksana. Tidak berbuat mengikut emosi sendiri. Tidak mengikut hawa nafsu diri sendiri. Tetapi mengikut ajaran Tuhan. Bercakap dengan jujur, lemah lembut, slow and steady, dan berbijaksana. Berkata tepat pada masa dan berkata dengan penuh berkat. Inilah sangat penting. Jadi, yang kedua, bersopan santun dan berbudi bicara. Bagi seorang perempuan yang mulia, mereka lah orang yang bersopan santun dan berbudi bicara. Dalam buku Amsal bab 11 ayat 16, dia cakap, perempuan yang bersopan santun memperoleh kehormatan. Wahau orang yang kejam hanya memperoleh kekayaan. Bersopan santun boleh dijelaskan ataupun diterjemahkan sebagai mulia, baik, dan sebagainya. Perempuan yang bersopan santun tidak memaksa ada kemuliaan sendiri, tetapi dia penuh kebaikan. Rela merendahkan diri sendiri, bersedia berkhidmat untuk orang lain tanpa pulangan. Jadi, dia akan mendapat kemuliaan dan kekayaan yang benar. Orang benar-benar memuliakan dia. Orang benar-benar beryakin kepada dia. Dalam buku Amsal bab 11 ayat 25, dia cakap, jiwa yang suka beramal jariah, beramal baiklah, akan diberi kelimpahan. Orang yang memberikan air kepada orang, sudi berkongsi-kongsi, dia sendiri akan diberi minum. Dia akan terima budi baik orang lain. Sebaliknya, orang yang ganas menggunakan kekerasan untuk merompak kekayaan, tetapi hanya untuk masa yang singkat saja. Maksudnya, kalau kita rampas kekayaan, itu hanya buat sementara saja. Tidak boleh berpanjangan. Perempuan memang suka kecantikan, tetapi
perempuan yang indah luar dan bijak dalam. Itu lebih penting. Apakah pengajaran dalam buku Amsal dikatakan? Dalam buku Amsal bab 11 ayat 22 dia cakap, seperti anting-anting emas di jonggor babi, demikianlah perempuan cantik yang mengetepikan budi bicara. Kalau kita mengetepikan budi bicara, itulah satu amalan yang sangat tidak baik. Budi bicara boleh dijelaskan apa? Boleh dijelaskan sebagai rasa hakim, kenal pasti, dan sebagainya. Perempuan yang berbudi bicara adalah perempuan yang bijaksana. Yang dikatakan oleh buku Amsal. Kita mesti buatlah orang yang berbijaksana, orang hikmah. Itulah perempuan yang berbudi bicara. Mereka bukan melihat pada permukaan. Dan bahkan pula, mereka berbijaksana, berhati-hati, berstrategi, dan berpandangan jauh juga. Dalam buku Amsal, bab 24 ayat 5 dia cakap, orang bijaksana memiliki kuasa dan orang yang berpengetahuan memantapkan kekuatan. Kesimpulannya, seorang perempuan yang mengawal lidahnya sendiri, bersopan santun, berbudi bicara, adalah seorang yang cantik dan mulia. Mari kita bersatu dalam doa. Semoga Tuhan membantu kami, semua perempuan-perempuan yang ada di dalam jemaah BM menjadi perempuan yang mulia, yaitu mengawal lidah mereka sendiri, sentiasa bersopan santun, berbudi bicara, dan menjadi seorang yang cantik dan mulia. Kami memberi segala kesyukuran dan kemuliaan kepada Tuhan. Terima kasih sebab boleh bersama-sama berkongsi ayat-ayat Tuhan. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Terima kasih. Dan berkongsian pada petang ini sampai sini. Bye-bye.